Salam sejahtera Malaysia, berita terkini. MOU PHPN permulaan pemerintahan ala diktator Mas Ermiyati. Perjanjian persepahaman MOU yang memaksa ahli parlimen undi usul kepercayaan terhadap Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim atau Kerajaan Pakatan Harapan Barisan Nasional dianggap tidak berperlembagaan dan akan membawa kepada pemerintahan diktator. Ahli Parlimen Masjid Tanah Datuk Mas Ermiyati Samsudin berkata, perjanjian ditandatangani dan dimeterai antara politik bagi membentuk kerajaan BNPH yang berlangsung pada Jumaat juga haram, berbahaya dan tidak boleh dikuatkuasakan. Klausa 4 MOU itu menyatakan kesemua ahli parlimen wajib menyokong Perdana Menteri dalam mana-mana usul kepercayaan atau rang undang-undang bekalan atau mana-mana usul berkaitan kepercayaan kerajaan PHBN. Menurut klausa 4 dalam kurungan B pula, sekiranya mana-mana ahli parlimen kerajaan yang gagal mengundi sebagaimana yang telah diarah, mereka akan dianggap telah mengosongkan kerusi parlimen mereka berdasarkan artikel 49E Perlembagaan Persekutuan. 5 gabungan politik menyatakan komitmen mereka menyokong Kerajaan Perpaduan Malaysia di bawah pimpinan Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR bagi mengelakkan ketidaktentuan politik pada masa depan. Semua gabungan politik itu diwakili pemimpin tertinggi masing-masing iaitu Presiden Warisan Dato' Seri Muhammad Syafiq Abdal, Pengerusi Gabungan Parti Sarawak GPS, Tan Sri Abang Johari Abang Openg, Pengerusi BN, Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dan Pengerusi Gabungan Rakyat Sabah, Dato' Seri Haziji Nor manakala PH diwakili Anwar. Dalam pada itu, Mas Ermiyati turut menjelaskan, artikel 49E tidak boleh menyebabkan mana-mana kerusi dikosongkan atas alasan cara ahli parlimen mengundi. Katanya tidak ada apa-apa perkara seperti itu di dalam artikel berkenaan dan ia hanya merangkumi situasi yang mana seseorang ahli parlimen tersebut meletakkan jawatan atau berhenti menjadi ahli partinya. Beliau menambah, jawatan kuasa pilihan khas menimbang rang undang-undang perlembagaan mengenai peruntukan larangan ahli Dewan Rakyat bertukar parti bahawa mana-mana ahli parlimen yang tidak mengundi mengikut arahan parti tidak akan hilang kerusinya di bawah artikel 49E. Perkara tersebut katanya boleh didapati dalam perenggan 21.4 laporan jawatan kuasa pilihan khas berkenaan. Tidak mungkin Anwar dan pimpinan UMNO tidak tahu berkenaan laporan jawatan kuasa Bir Partisan ini. Jelas mereka secara tidak jujur memilih untuk mengendahkannya dalam satu tindakan terdesak bagi menakutkan dan mengugut ahli parlimen mereka sendiri supaya menurut kehendak parti. Walaupun ia membawa kepada kemudaratan terhadap demokrasi berparlimen, perlembagaan persekutuan serta laporan jawatan kuasa pilihan, ini adalah jelas. Anwar dan parti kerajaan tidak boleh bergantung kepada artikel 49E untuk ugut ahli parlimen mengundi bagi menyokong Anwar sebagai PM pada Disember 19 atau lepas itu dalam mana-mana rang undang-undang atau perkara berkaitan dengan kepercayaan. Perlembagaan persekutuan memberi kebebasan mutlak kepada mana-mana ahli parlimen yang telah dipilih untuk mengundi sebagaimana beliau rasa betul demi kepentingan pengundi beliau. Ini juga jelas daripada keputusan dalam kes Mahkamah Agung Datuk Ong Kee Hui VS Senyum Anak Mutit. Ugutan serta intimidasi yang dibuat melalui perjanjian MOU terhadap ahli parlimen dari parti kerajaan ini adalah satu permulaan kepada pemerintahan ala diktator, katanya. Sekian berita yang disampaikan, nantikan berita selanjutnya. Terima kasih.